apa semua lofa buat viral. Dia memang suka viral, biar viral lah. Kenapa dia launch tudung kat Zouk? Mungkin Zouk je yang ada tempat tu untuk hari ni, dia launch lah dekat Zouk. Alah, tempat je. Tu pun korang nak petikaikan. Zouk tu, kalau aku nak sewa, nak buat majlis tahlil pun dia buat, dek. Ya, yeah, aku tahu ni Lofa buat launching dekat Zouk. Kenapa? Korang nak kutuk lah tu sebab kata pergi launch tudung kat disco, is it? Korang tahu tak, Zouk tu kalau kau dah buat majlis tahlil pun kau bayar, dia bagi kau buat. Okay, Sugar Nur. Hani Zalika tak payah berlakon lah. Dia jual dia punya tudung dah cukup kaya.